Assalamualaikum. Hai semua, apa khabar? Eid Mubarak, selamat Hari Raya pada kawan-kawan yang tengok video ni. Okay, so dekat sini menu raya kita hari ni ada mi kari, ada mi kari ni serbuk cili yang roasted, dah sangai lah, dah siap, dalam paket lah, dah siap punya cili kering. Okay, ni ulam-ulam untuk makan dengan sup. Sup ikan dengan bawang merah, macam kuah ikan. Yalah, kuah ikan, noodle soup, simple-simple tu. Letak cuka untuk makan dengan lasa halus yang biasa orang Thai belah-belah sana kan. Makan yang ni, masuk laksa ni. Ni ulam-ulam dia, bawang, daun ketumbar kan, perah limau. Lepas tu masuk garlic oil, yang ni wajib. Mana mi kari, noodle ni untuk mi kari. Dia punya ulam dia ada timun, kobis, daun ketumbar, bawang dengan perah limau. Okay, ni dia punya, ni wajib lah. Ni mana-mana masakan orang belah-belah sana kan. Ni wajib lah letak rampla sikit. Okay, ni yang ni pula kuah mi kari. Kuah mi kari kacau sikit. Ada ayam dengan bawang merah. Ada telur, macam kari. Kalau kawan-kawan pernah makan dekat Old Town tu, mi kari dia, sikit lah rasa dia. Sama, ada ayam, nampak? Ada buah-buah, strawberry. Ni bukan petik punya, ni beli kat market punya. Yang petik punya hari tu dah separuh box tu dah rosak, so terpaksa ni buang. Okay, ni buah tin fig ni. Nas dah berpuluh tahun dah cari buah ni, tak jumpa. Baru je hari tu jumpa yang fresh dekat Mexico, dekat market Mexico. Okay, ni cherry size besar. Tengok, masuk laksa. Laksa halus tu, bawang merah, kuah ikan, serbuk cili, daun ketumbar. Wow, sedapnya.
Did you wanna say hi, mommy? Did you wanna say mommy. Hi? Are you happy, baby? Yeah. Mom, Karina. Can we go there? No, don't go there, okay? Why? Tengah bakar daging. Ha, ni sanak-sanak saudara sebelah suami dah. Recording. It's a vlog, guys. I'm a vlog today. We're doing a barbecue. No. You know us, big family, you know. Look at this. This is Ridwana. This is Aisha. She's gonna get it. Allah. This is my nanny. This is my other aunt. It's my mother, Madre. Say hi to the camera. Diet Coke, Diet Pepsi, but nobody on a diet here. Look at him, working hard. Say hi. Oh, this is... Ruman, nobody wants to be on camera. Why is everybody camera shy? Hai. Hey, Danny. Hey, Farzana, say Eid Mubarak. Hold on. Ready? Go. Eid Mubarak. Say Eid Mubarak. Hi. Eid Mubarak. Wait, who? Ready? Set. Go. Eid Mubarak.